Nah, nih nampak nampak tiga orang adik cantik. Dari mana nih, adik? Oh, baguslah. Jadi pelancong dalam bandar, pelancong dalam negeri. First time dekat sini ke? First time. Oh. Orang Johor tapi baru hari ini datang sini ya. Ya, sekarang jalan dia dah cantik, dulu dia ni kan. Gravel Road, Jalan Tan Hock Hie. Okay, hi. Welcome to Johor. Okay, dek, see you. Okay, bye. Ah, tengok nanti. Banyak tu, cantik-cantik. Okay, ah. Hi, brother. Your place. Ah, you pun nak juga? Nak subscribe juga? Boleh tengoklah. Treza Borneo. Say hi first. Bye.